awak. Awak yang tu lah. Jangan lupa subscribe channel kita. Tanda sokongan. Terima kasih. Okay, so we start with the first question. So saya tulis kat sini lah tepi ni. Okay, so question number 1. Here we have two small plastic spheres are given positive electric charges. So when they are 14.6 centimeter apart. Okay, so the repulsive force between them is given. Okay, so what is the charge on each sphere if the sphere 1 has 4 times the charge of sphere 2? Okay, so bila you dapat maklumat macam ni, awak tengok dia bagi tahu apa? Charge 1, sphere 1 ni 4 kali ganda yang charge satu lagi. Okay, so kalau saya akan tulislah. Contoh saya akan tulis Q1 is 4Q2. Macam tu. Q2 lah. Q1 4 kali ganda Q2. Tu maklumat yang kita kena keluarkan dulu. Okay. And then kita dah tahu lah ini adalah Q1. Kita tak tahu ini Q1 and ini adalah Q2. So dia kata apa kat sini? Repulsive force kan? So repulsive force. So ke sini lah mungkin ini adalah dua-dua ni same charges, positive or negative. So dia akan ada F1, F21 and this is F12. Macam tu. Okay. So distance between them is given 14.6 centimeter. Okay. So 14.6 centimeter. Okay. So now kita dah bagi F1 tu lah. Kita tahu kan bila ada two charges, F12 is equal to F21. Macam tu. F12 is equal to F21. Boleh? So, masukkanlah. Kita tak kisah you nak guna mana-mana. Kalau saya guna F12 pun boleh. So, formula dia adalah K Q1 Q2 over R squared. R2 squared. Okay, jarak antara mereka tadi tu lah. Tukarkan kepada meter. So, masukkan nilai dia 0.255. Kita nak cari Q. Okay, so kita tahu Q1 equal to 4Q2. Q2 adalah Q2 lah. Kalau saya buat macam tu. So, you masukkan 9 exponent 9. Q1, 4Q2. Okay, Q2 is Q2. Okay, Q1 4 kali ganda Q2. So, 14.6 cm dia adalah, tukar kepada meter lah, 14.6 exponent negative 2. Jangan lupa square ni. Ni square ni. Sebab ramai nanti bila you substitute nilai, you tertinggal ni. Tekan calculator square tu. Okay. So daripada sini, dia minta kita cari. Cari apa? Charge kan? Ini soalan dia. What is the charge on each sphere? Dia nak suruh kita cek Q2 dan Q1. So daripada calculation sini, saya akan dapat dululah. Q2 saya adalah 3.89 exponent negative 7 coulomb. Okay. And Q2, tadi kita tahu Q2 4 kali ganda Q1 is 4 times Q2. So, masukkan nilai dia lah. So, dia akan dapat 1.56 exponent negative 6 coulomb. Okay. So, kita ada dua jawapan dekat sini. So, 3 markah. Okay. So, check balik dekat situ. Satu, dia akan bagi markah dekat sini. Okay. Gantian satu maknanya semua nilai you masukkan ini betul. Ini. Situ and then dan jawapan akhir lah mesti dengan unit yang betul. Kalau tak ada unit tak dapat markah akhir so masukkan. So check dekat situ 3 markah. Kalau awak tengok nilai ni jawapan akhir betul, terus dapatlah selalunya 3 markah dekat situ. Boleh? Kalau ada apa-apa nak tanya je terus. Okay? Alright. Okay, question B. So saya nak buat kat tepi sana. Tak muat ni. Sekejap Ada apa-apa nak tanya tak? So tandakan kertas awak tu 3 markah. Okay. So soalan B kita ada 5 markah dekat sini. Okay, masih ramai lagi yang tak boleh buat Kalau kita perhatikan masih ramai je lagi yang tak boleh buat. Okay, so soalan 1 ini tadi soalan A kan? Okay, B saya buat kat tepi sini. Ingat atas sikit lah. Okay. Okay.
Alright, so now look at question B. Okay, 5 marks here. So determine the electric field intensity at point P. Okay, so kita nak kira electric field, okay, intensity at point P, and then kita tahu electric field ni dia adalah vektor kan. Okay, so bila you kira nilai dia nanti, okay, mesti nyatakan sekali dia punya magnitude dan juga direction. Okay, macam tu. Okay, so kita tengok point P ni. Okay, this is point P. So Q1, pastikan tengok charge of Q1 and Q2. So Q1 is negative, Q2 is positive. Okay, so kita tahulah Q1 negative, so electric field kat sekitar dia mesti direction dia macam ni. Masuk kan? Inward. Okay. Untuk Q2 pun sama juga. Nampak dia macam ini. Saya guna. Macam tu. Okay, direction of electric field E2 is inward. Okay, same goes to this one. Kalau dia positive, dia outward. Okay, so this is E1. Okay. So at point P, okay, look at here at point P. So the direction of E1 due to charge 1 is to the left. Okay. And the direction, okay, awak tengok dekat sini the direction of electric field E2 due to charge 2, okay, is to the right. Ini color purple ni. Okay. Satu kanan, satu kiri. Boleh? Okay. So this is very important. Why? Because E2 in your calculation later, E2 must be positive and E1 must be negative. Okay. So we want to determine the the resultant electric field. Okay. Intensity at point P. So kat point P ada dua tadi kan, E1 dengan E2 sebab ada dua charge. Okay. So kita boleh tulislah total electric field at point P should be equal to, okay, E2 ke kanan tadi, so dia adalah positive E2 tambahkan dengan E1 is to the left, so negative E1. Okay, ini yang penting. Boleh? Okay, salin salin. Kalau you tak boleh jawab, awak tak boleh buat, salin dan check balik. Kenapa tak boleh buat? Okay. Jadi saya dah terangkan sebelum ni banyak kali. Saya dah pesan kalau untuk force and field. Okay. Lukis dulu dia punya direction. Okay. Of electric field or force. Okay. Tapi in your calculation, okay, don't include the negative sign. Boleh? So sekarang ni, yang pertama kita buat tak? Draw direction of the electric field at point P. Yes. Okay. Kita dah buat sekarang. E1 to the left, E2 is to the right. Okay. So now in your calculation, make sure you don't include the negative sign of the charge. So Q1 and Q2 is given negative 6 and negative 10 microcoulomb. Okay. So second, mesti masukkan formula yang betul lah. E2 mesti due to Q2 and R ini mestilah jarak. Jarak antara point P dengan charge yang kedua. Tak ada square. Ada square tak? Ada. Okay. Tolak KQ1 over R1 square. Okay. So square ni jangan tertinggal pula. Okay. Okay. So sekarang masukkan nilai dia. So kita factorizekan dia punya nilai K tadi. So Q2 is 10 microcoulomb. Negative 10. So jangan masukkan negatif. So 10 power of negative 6 over, okay, the distance between point P and charge 2 is 7 centimeter. So make sure you change to meter 0.07 square minus, okay, minus Q1. Q1 is, apa tadi, 6. 6 exponent negative 6. Okay, jarak antara point P dengan Q1 adalah 5 cm. Okay, tukarkan kepada meter. Okay,
Jadi kalau you punya positif negatif, tengok kat sini Kalau ini yang you salah, yang saya highlightkan negatif ini, you buat E2 plus E1. Tak boleh lah. Okay, so make sure you check direction ini. You lukis ni mesti betul. Okay, tengok. Ini Q1 ni dengan Q2 ni positif ataupun negatif. Okay, so sebab dia adalah negatif, so the direction of the electric field inward to the charge. Okay, macam ni lah. So kalau kita lukis secara besar kan, kalau kita lukis secara besar macam ni, dia adalah E2 warna purple ni to the right. Yang kali hijau to the left. Okay, that's why it's very important. E1 ni mesti ada negative sign. So awak kira lah, so nanti akan dapat negative 3.23 times 10 power of 6 Newton per coulomb. Okay, so kalau boleh, okay, therefore you tulislah magnitude. Okay, magnitude apa tadi? Electric field at point P is equal to 3.23 times 10 power of 6. Okay, and how about the direction? Okay, so the direction, so since this is negative, so it means that the direction is to the left. Kan? So direction dia to the left. Ataupun kita kata towards Q1. To the left lah. Atau dua jawapan lah kita boleh terima. Okay. So dekat sini ada 3 markah saja. Okay. So awak tanda lah. Kalau jawapan akhir tu betul, betul lah. G1. Jawapan ada 2 Sini 1. Sini 1. Okay. Direction tu kena ada sekali. This one. Okay. Kalau salah, ini salah, negatif ni tak ada, semua salah lah, kosong terus. Okay. Alright. Okay, so yang number 2. Ada nak tanya tak? Nak tanya buka mic lah, boleh tanya. Tak ada? Okay. Okay, jadi yang nombor 2 ini, 2 markah. Calculate the work done to place a charge. Okay. We want to place a charge Q3 at point R. Dekat point R. Bukan dekat point P. Kalau dia kata dekat point P, senang. Kenapa saya kata senang? Okay, contohnya kalau dekat point P, sebab kita dah kira tadi. Kalau at point P, ini tambahan Kalau at point P, kita boleh terus kira. W is equal to QVP. Tapi kita tak kira ke atas tadi kan, kita kira electric field. Okay, tak apa. Mungkin memang kena kira asing lah. Okay, tak apa. So at okay, jadi sekarang ni, jadi kita nak kira at point R. Okay. Kita mesti guna equation yang inilah. Charge kita tadi Q3 kan? Q3 potential at R. Okay. Jadi tengok dekat sini, VR ini adalah total potential. Okay, total electric potential at R. Okay. Kalau tadi force and field, kita mesti draw direction dan dalam calculation tak include negative sign. Okay, tapi kalau soalan tanya apa? Untuk electric potential ataupun potential energy. Kan? Dua ni. Sekejap. Dua ni 1, 2. Okay. Jadi untuk yang kedua ini, no need to draw. Okay, no need to draw direction. Tapi dalam you punya calculation, okay, dalam calculation, okay, you must include negative sign of the negative charge. Okay, so jadi untuk point R, awak tengok dekat point R ni, okay, mesti kita kira lah total potential, okay, dekat R adalah V1 plus V2. Okay, so potential V1 is the electric potential due to charge 1 and this is V2 due to charge 2. Okay, so kita boleh kira lah, kita masukkan dekat sini. Yang ini dia adalah test charge. Q3 tadilah test charge. Place a charge of 3 microcoulomb. So this is the test charge. Okay, test charge dia dah bagi kan? Okay, masukkanlah.
So dia akan jadi V1 plus V2 at point R. Okay. V1 plus V2 at point R. So equation, tak perlu lukis direction, terus masuk equation lah. Dia akan jadi KQ over R. KQ1 over R1 plus KQ2 over R2. Okay. R1 ni adalah jarak daripada point R ke Q1. So kena kira lah hypotenuse of the triangle. R kat sini, Q1 dekat sini. Okay. So the distance between them should be 13 cm. Okay. Tiga segi lah kira lah. Kan? Sini tadi berapa? Ni 12 12, ni 5. Betul tak? So dapat berapa tu? 13. Sama 13. So R dekat sini. Q1 dekat sini. So jarak dia tu masukkan. Masukkanlah nilai dia. So saya terus masuk So Q text charge kita 3. Warna purple pula. 3 micro K 9 exponent 9. Q1 tadi dia bagi. Okay, Q1 is negative 6 microcoulomb. So make sure you include negative sign. Ni. Okay, sebab tu saya kata you kena ingat yang ni. Perbezaan, tengok pada soalan lah. So R1, maknanya jarak daripada point R ke Q1 tadi 13 cm, tukar kepada meter. Tak ada square Plus. So Q2 kita 10 kan, negatif 10. Masukkan negatif sekali. Sini. So I dah highlight tu. Okay. And then R2, jarak daripada R ke Q2. Q2 tadi dekat sini. Kat sini Q2. So jarak daripada point R ke Q2 is 5 cm. Okay. So 0.05. Okay. So kira lah. So akan dapat negatif. Okay, W is equal to negatif 6.65 joule. Okay. Okay, so kat sini peruntukan markah dia 2 dia bagi. So pastikan gantian betul dan jawapan unit betul. Okay, jawapan berserta dengan unit yang betul. Okay, so 2 markah lah. So total dekat situ 5. Okay. Selalunya kalau jawapan akhir kita tengok betul, selalunya semua atas ni dah mesti betul lah. Okay. Melainkan ada student dia masukkan, okay, contoh awak masukkan sini semua betul. Negatif ni semua betul. Bila awak tekan kalkulator, salah. Maknanya jawapan akhir awak salah. Okay. Bila pemeriksa tengok ini betul, so maknanya you dapat 1 markah untuk gantian. Gantian 1. Tapi jawapan berserta dengan unit ni tak dapat lah. Sebab salah tekan kalkulator. Okay. Tapi kalau salah tekan kalkulator dan atas ni pula konsep semua salah, terus kosong. Okay, dia macam tu. Okay. Selalunya student yang dapat 1/2 bukan 2 markah ni kan. Selalunya yang dapat 1 tu selalunya yang salah tekan kalkulator selalunya. Ataupun dia buat ni betul tapi tekan kalkulator dah betul tetapi tak ada unit. Unit ni. Okay. So akan dapat 1 markah. Selalunya kalau betul jawapan akhir semua ni, atas ni mesti betul 2 terus. Okay. Okay, kalau awak nampak saya buat ni, sebab saya buat ni sekali dengan explanation. So panjang lah, lama lah saya buat. Okay, kalau awak buat sekejap, saya rasa you faham konsep ini. Kalau dia suruh cari, what is the work done to place a charge at point P? So ini mesti VP lah. Okay. VP mana dekat sini? So dia akan jadi V1 plus V2. So KQ1, R1, jarak dia tadi 13. Sekarang dah tak 13 dah lah. 3 cm saja daripada point P. Yang ini pula 7 cm daripada Q2. Okay. Dia berbeza. Potential, electric potential at point P dengan R tak sama. Tengok pada kedudukan dia daripada charge 1 dengan charge 2. Okay. So kalau dia suruh cari dekat P, boleh buat jugalah sama. Tukar saja nilai R1 ni lah. R1 dengan R2. Okay. Kalau ada nak tanya terus buka mic. Diam je. Okay.
Kalau tak sempat salin, awak screenshot lah. Screenshot. Tanda dulu awak punya tu. Kalau boleh salin sekali, tak apalah, salin je lah. Okay. Okay, kita berhenti dulu. Kita sambung dekat sini soalan nombor. Ni dah. C, 2 markah. Okay, total ada 10 markah. C tu saya nak buat kat mana Saya buat kat atas ni lah. C. Sebab 2 markah pendek juga. Okay. So, we have an electron is released from rest in a uniform electric field. The electron accelerates vertically upward. So, kita ada electron. So, dia kata accelerate vertically upward means that this is positive. And this is negative. Okay. So, electric field. Kita tahu kalau kita ada electric field mesti macam ni lah kan. E. And then kita ada electron. Dia mesti ada electrostatic force. Okay. Electron negative charge, it should be moved to the positive plate. Okay. Okay. So, apa dia bagi tu? And then, it's traveling 4.65 meter in the first 3.5 microsecond after it is released. Okay. Determine the magnitude. The magnitude of the electric field strength. So, we want to find E lah. Okay. So, daripada sini, okay, dia bagi tahu kan. Kita keluarkan dulu maklumat dia. S 4.65 and the time 3.5 microsecond. Okay. After it is released. Okay, determine the magnitude of the electric field strength. So E. So we want to find E. Kita boleh terus guna formula F is equal to QE. Okay. Kan? Okay, so ini kita buat F equal to MA. So kita nak cari E. MA over Q. Cumanya kita tak ada acceleration. Tapi dia bagikan S dengan T tu. Kita nak cari acceleration A. Okay, boleh cari tak? Boleh tak cari? V squared. Macam cari A dia. V. Guna S lah kan? S equal to. Saya tulis kat tepi ni. F is equal to UT plus half AT squared. So it start from rest 0. So if you want to find A, so it should be 2S. Is it? 2S over T squared. Kan? Sebab dia dah bagi S dengan T tadi. So kira dulu dia punya acceleration. Okay? So A is equal to 4.65. Masukkan nilai T tadilah. Okay. So T 3.5. Exponent negative 6. So A tu kita akan dapat berapa? Cuba kirakan tu saya. A. Berapa dapat A? Berapa tu dapat A?
Nah, cuba kira. Hello. Tak ada orang kira ke? Dia dapat 2.66 darab 10 kuasa 6. 9 ke negatif 9? 2.66 exponent 9. Okay, sudah dapat A tu, you masukkan terus lah. Bukan So, mas- 6 dia dapat. Ha? Saya dapat exponent 6. Okay. So substitute here. So E is equal to the mass of electron 9.11. Exponent negative 31. And then the acceleration is 2.66. Tadi kita dah kira. And the charge of electron 1.6. Madam, Yeah. yang dekat acceleration tu, tak ada kuasa 2 ke dekat T dia? Dia tinggal Ada. So berapa jawapan yang baru dia? Ke jawapan dia salah tadi? Ada kuasa dia. 7? Berapa? 7 berapa? 7.59 eksponen 11. Okay, masukkan. Okay. Jadi kalau awak tengok dekat sini, okay, electrostatic force dia ke atas kan? Ni, sebab dia moving upward. Okay. So, nanti ada yang tanya dia tak ada weight ke? Weight of the electron. Okay, kalau kita lukis sebenarnya dia ada je. Cuma ni dia akan jadi terlalu kecil. Sebab tu kita hilangkan dia terus lah. Kan? So it's moving upward. So the acceleration is upward. So that's why kita belajar total force is equal to MA since it's moving upward. Kan? So kita akan ada FE minus MG. Okay, kalau you perhatikan dekat saya punya ni, yang ni kan kita, kenapa kita ada MA je kan? Kan? Yang ni dia terus jadi F is equal to QE. Dan dia akan jadi, yang ni dia terus jadi QE equal to MA. Dia tak ada MG ni. Macam ni. QE minus MG equal to MA. Sebenarnya boleh je kalau you nak masukkan ni. Tapi selalunya kita hilangkan sebab this is very small. The value. Very small value. So jawapan dia nanti dia akan sama je. So nanti kalau kita sama ada you buat macam ini, okay, nilai dia you akan dapat E is equal to, cuba buat dua-dua. Sebab nanti ada yang tanya saya kenapa dia punya tu tak ada weight kan. So ini jawapan dia lah. Ini jawapan akhir dia. Ini. Okay. So kalau you perhatikan kat sini FE kita terus ganti je. FE is equal to MA. FE is equal to MA. Okay, kita buang mg ni, the weight of the electron. Okay, because the weight is very small. Okay, if you substitute here, okay, you can try the value of the electric field strength should be same value like this one, 4.32. Okay, unit mesti betul lah, Newton per Coulomb. Okay, cuba kira. Kalau siapa rajin buatlah. Nanti yang ini awak akan buat lah. E ni kan. Sebab ini boleh buat lah ni. E is equal to MA plus MG over Q. Boleh juga you nak buat. Kalau siapa yang nak try. Jadi dia akan jadi E is equal to MA plus MG over Q. Macam tu. Pening saya. Tengok lah. Dia akan jadi E. Dia akan jadi E is equal to MA minus MG over Q. Siapa nak try boleh lah. Dia ada extra ni. Ya, kalau macam ni E equal to MA over Q kan. Yang ini pun betul tapi dia akan sama nanti. Siapa try boleh dapat sama lah. Sebab ini kalau kita tolak kan, because the acceleration is very high, 7.59 exponent 11. So nilai yang ini lagi besar.
Okay, yang ini mass of the electron is 9.11 exponent negative 31. And so ini, this is very small value lah. Okay. Okay, so 2 markah dia, jawapan akhir lah macam biasa, jawapan akhir dan juga gantian dia kat sini. Okay. Student tu boleh kira yang ini dia akan masukkan sekali lah. Dia 1 markah saja dekat sini dan juga sini. Okay. So dia ada 2 markah untuk soalan C. Okay, soalan C ni tadi dia adalah 2 markah. Boleh? Okay. Saya nak alert ni. Okay. Check lah awak punya tu. Kalau awak punya memang dah salah, kosong terus tolong semak. Awak tak payah betulkan lah. Awak tak payah tambah markah ke apa, tak payah. Record je, tak apa. Nanti markah tu just nak record saja. Dia tak ada masuk dalam punya PB ke apa ke. Okay, pastikan you tanda record berapa you dapat out of 10. Okay, tadi ada 5, 3, 2. So 10 markah you dapat berapa. Okay, nanti dah habis discuss, awak bagi saya markah awak tu berapa Okay, so finish question number 1. So let's look at question number 2. Okay, so this is chapter 2, 3 markah. Ya Allah, let me. Okay. Okay. Kita check ni ada apa? Peti tu tak ada kuasa 2. Tertinggal Kalau saya tertinggal, awak tegur je. Okay. Question number 2, 3 marks. Okay. So calculate the effective capacitance between point A and point B. So this is very simple. Okay. You can look at here. Okay. Kita punya terminal of voltage positive and negative. Contoh lah kan. Okay. Contohlah kat sini positive and this is negative. Okay. Jadi kalau nak tahu siapa series, siapa parallel, so contoh current daripada sini kan, I. Okay. So kat sini, dia akan pecah 2. Contoh. Kan? Dia akan pecah 2. So yang ni dia akan jadi, kita namakan dia sebagai I1. Yang ni dia akan namakan dia sebagai I2. Macam tu. Kan? So awak nampak tak? Awak nampak tak color ni? Color I current from positive terminal, bila ada junction, dia split into purple color and the blue color. Okay, so saya dah pesan, you tengok ini, you nampak dah. Okay. Ini dia sama. Current that pass through C2 is the same current that pass through C3. So they are in series, right? Okay, so ini adalah series. So kita kira lah, kita simplify dulu. Okay. So kalau series, untuk kapasitor, kita buat dulu C2 and C3. They are in series. Kan? Kalau ada mahir, boleh terus je lah buat. C2 plus 1 over C3. That means this is 1 over C23. So C23 should be 1 over. Kan? Okay, boleh. Ada yang kat tangan, Faris. Afif, kenapa? Afif tertekan ke apa tu? Ke nak bercakap? Okay. So teruskan kira. Masukkanlah nilai dia. C23, awak masukkan nilai dia. 1 over 6 microfarad plus 1 over C3 tu masukkan nilai dia 10 microfarad. So C23 saya dapat 3.75. 3.75 exponent negative 6. Boleh? 3.75 exponent negative 6. Okay. Lepas tu, lepas tu barulah kita boleh combinekan. Ini A tadi, kalau kita lukis semula. Mana gambar dia? Sini kan. So mereka adalah parallel, right? So C1, ini tadi kat sini. Ini B.
C2. Okay. So C1 dengan C2. Okay. So mereka adalah parallel. Kan? So terus kira C total itu C1 plus C2. Tambahkanlah. This one C23. Sorry, C23. C23. Okay. So berapa dapat tu? Jawapan dia adalah 11.75. 11.75 exponent negative 6. Okay. Boleh? Okay. So ni jawapan akhir dia lah. Okay, 3 markah saja. Markah dia dekat mana? Markah dia dekat sini. Kan? Yang awak kira ini betul. Ada markah gantian. Kalau you substitute ni betul lah. Okay, awak kira tu dapat 1 markah. Kalau ini awak masukkan betul lah. Okay, C1 plus C2. C23 dapat 1 markah. Dah jawapan akhir. Mesti dengan unit yang betul. Okay. Alright. So finish question number 2. Okay, ini 3 markah saja. Sikit je. Kalau dia tak tanya yang ini, mungkin dia tanya lain lah. Dia boleh juga tanya capacitor with tie electric kan. Capacitor with tie electric. Apa lagi? Apa lagi capacitor? Charging. Charging and discharging process. Okay. Soalan charging and discharging jangan lupa study. So kita tak tahu dia keluar part yang mana. Kalau keluar yang ini senang lah. Series parallel senang kan. Tapi you tak study charging discharging. Kenalah buat. Boleh Okay. Okay, question number 3. Okay. So question number 3, chapter 3. Okay, let's start with question 3A, 2 markah saja. Okay. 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 So a dry cell of EMF 1.5 volt is connected in series with a resistor. Okay. Ada dry cell, resistor. When a current is flows from the cell, ada current dah bagi, the voltage across the cell is given. Okay. So determine the internal resistance of the dry cell. Okay. Bila you baca soalan, okay, the voltage across the cell kan dia bagi dry cell EMF dia ini. Okay. Okay, jadi sekarang kalau dia suruh kira internal, kalau kita lukis, dia akan jadi macam inilah. Internal, okay, lepas tu ini R. Okay. Ini bateri. Okay. Kau tengok betul-betul Ini bateri, dia label sebagai apa? Bateri tu memang dilabel sebagai 1.5 volt. Okay. Tapi dia kata, bila ada current flow, if current flow in this circuit, current yang sama jugalah yang lalu dekat internal tadi. Okay, the current flow here is equal to 3 ampere. Okay. So, dia kata disebab, awak tengok bateri ini kita label sebagai 1.5 volt, but the voltage across the cell means that the terminal voltage. Awak nampak Ini 1.5. Kenapa terminal voltage across the cell drop jadi 0.42? 0.42 volt. Kenapa? Sebab dia ada internal resistance. Kalau kita ignore the internal resistance, boleh jadi the voltage across the cell, iaitu the terminal voltage, samalah dengan nilai EMF. Itu konsep dia. Once ada saja internal resistance in the battery, the voltage across the cell, iaitu the terminal voltage akan drop lah. Dia akan kurang daripada nilai EMF ini. Okay. So sekarang kalau saya bagi tahu kat sini, kita label lah. Di mana? Okay. Kat sini kita ada V terminal. Ini voltage across the cell is 0.42 volt. Okay, 0.42 volt. Okay, boleh Okay. So nak kira internal. Saya selalu pesan dekat awak, kita tulis dulu general equation. Okay. Voltage EMF is equal to terminal voltage plus voltage across the internal R.
Okay, ini. So sekarang kita boleh tak cari voltage across R? Boleh lah. Kita nak cari internal kan. Ini dah bagi, ini ada, ini ada. Ini adalah IR. I pun dia dah bagi ada. Okay, so bolehlah cari R. Okay, so nanti R tu dia akan jadi, bila lah. Okay, EMF tadi 1.5. Terminal voltage is given 0.42 plus current is 3 ampere, so R. Therefore, R is equal to, the answer is 0.36. Okay, so this is the answer. So we have 2 marks here. Okay, so the marks is here lah. You masukkan nilai dia betul dan sini. Okay, 2 markah. Boleh Kalau saya memang saya suka lukis macam ni. So kita nampak. Okay, you nampak apa yang you buat. Okay, kalau you dah mahir nak terus buat tak ada masalah Okay. Nampak macam saya buat ni macam panjang kan. Sebab saya nak terangkan kat awak. Okay. Yang ni pula. Yang B pula. Okay. Okay. Okay, we have 2 meter. Okay. 2 meter long wire with cross-sectional area, this one right? Ada bagi the wire has resistivity, the temperature here, ni guna formula je saya rasa ni. Okay, determine the resistance of the wire at an operating temperature. Okay, so sekarang ini kita ada initial temperature and this is final temperature. Macam tu. Boleh? So B, awak buat yang B tu. 3 markah. So ini selalunya kita akan guna formula ini sajalah. Ini formula ni bagi kan kat depan. Awak check dulu. Sikit kata awak. R. Ada tak? Ada. Ada dalam awak pun. Sudah final sepatutnya ada. So R is equal to, awak punya ni dah senang dah, formula dah bagi. Awak bayangkan dulu, formula pun kita tak bagi hafal semua. Macam tu. Ni kita akan guna formula ini. Sebab kita nak cari dia punya resistance pada temperature 4 to 5. Okay. Tetapi kita ada semua nilai. Kita ada ini, kita ada ini, kita ada ini. Tapi kita tak ada ni. Initial resistance. Ataupun resistance at temperature of 3 to 1 degree Celsius. So kita cari dululah R0. Okay. Kita nak cari R0. Kita boleh guna formula yang ini. Okay. So resistivity dia dah bagi tadi 5. Alpha dia dah bagi kan, ni resistivity. Okay, resistivity tu adalah resistivity pada temperature 3 to 1. So we can use that one in order to calculate the initial resistance of the wire. Okay. So length dia bagi 2 meter. Check dia bagi sentimeter ke meter. So the cross sectional area pun sama. Yang ini selalu dia perangkap lah bagi dalam sentimeter. You mesti tukar kepada meter. Tapi untuk soalan ni senang, dia dah bagi, masukkan saja. Okay. Awak kira dulu dia punya R0. Dekat sini saya punya 1923. Ni dalam skema dia. Okay. And then final part, you can just substitute lah in order to calculate R. R0 kita dah ada. 1923. 1 plus. Okay, the coefficient of resistivity is given 2 times 10 power of negative 3. And then the temperature. Okay, so the temperature is 4 to 5. Minus 3 to 1. Okay. So jawapan akhir, check kertas awak, sama tak? Kadang dia lebih kurang dekat-dekat tu cara tekan kalkulator. Okay. So 3 markah dekat sini. Okay. Yang markah pertama bila you kira ni lah, kita nampak you kira yang ini. Okay. Inilah. Maknanya ini. Yang ini. Ini kalau betul, you masukkan saja ini betul. Okay. Ini akan ada 1 markah lah. Kat sini, lagi 1 gantian dan jawapan akhir. Mesti bersertakan dengan unit yang betul. Okay? Boleh? Ada nak tanya?
Awak check je dulu. Nanti nak buat correction ke, nak salin semula ke, takut tak sempat ni nak salin kan. Check dulu, tengok dapat berapa markah. Nanti nak buat correction, you refer balik lah. You boleh screenshot dalam kerja dia. Okay, C. Ini ada banyak markah ni, 12. Okay, 12 markah ni. Alright, question C. Okay, that one is Kirchhoff law. Tak muat saya nak cut dulu. Sekejap terkejut betul. Sekejap kita buat kat tepi ni. Okay. Okay, so 5 markah. Alright. So here we have 2 EMF. EMF 1 dia bagi nilai dia. EMF 2 tak bagi. Okay, R1, R2, R3 ada. Okay. I1 ada, I3 ada, I2 tak ada. Dia mesti kosongkan. Okay. Kadang-kadang dia suruh kita cari I1, I2, I3, dia bagilah EMF ni. Kali ni dia tak bagi dua ni. Okay, so dekat sini. Kita pilihlah junction kita kat sini. Kan? So kita ada I2. Dan kalau ini sambung, kita akan ada I2 lah. Okay. So, dia suruh kita kira apa? The effective resistance. The effective resistance of the resistor if the switch is open. So here we have a switch, right? Okay. So if this switch is open, means that jalan yang tengah ini tak boleh lalu. Jalan dia terputus. Macam tu. So circuit dia current will flow from EMF 1. Kan? Turun ke bawah. Dia tak boleh lalu sini. Okay? Because ini tak ada jalan. Putus kat sini. Alright? So dia akan sambung ke sini. Okay? So for question number 1, this is very simple. Okay, so kita ada R1. And then we're going to have R3. Boleh? Okay? So, ini EMF ni 6 volt. Kan? Boleh terus kira. Okay? So, R1 and R1 and R3 are in series. Terus kira kan? Alah, senang je. Allah, terus pula. Panjang pula. Sekejap Padam pula. Okay. So, this is in series. So, berapa jawapan? Kalau series, tambahkan je kalau resistor. R, effective resistance, ada R1 dengan R3 saja. So, ni 2 markah je. 1 markah saja. Senang saja kan? Tengok je dah dapat. So, jawapan dia adalah 5 ohm. Okay, dah ada jawapan akhir saja. Okay. And then question number 2 yang ada 4 markah. Okay. Sebab dia suruh kita kira EMF 2 dan juga I2. Okay, nak kira EMF 2 2 markah, I2 2 markah. Yang tadi 1 markah. Okay. So sekarang kita mesti guna Kirchhoff. Okay. Kita guna Kirchhoff law yang pertama, total current in is equal to total current out. Boleh? Total current in is equal to total current out. Okay. Jadi sekarang, tengok pada junction kita. Okay. Ini dah ulang banyak kali. Junction, you look at here, this is the junction. So the current that flow into the junction, masuk ke dalam junction adalah I1 dan I2. Ke I2. Yang keluar adalah I3. Susun macam tu. So, boleh terus cari I1. Boleh terus cari I2. Sebab I1 kita dah ada. So, I3, 2. So, I2 bolehlah cari. Iaitu 2 tolak 1, 1 ampere.
Terus dapat jawapan 2 markah. Di mana markah dia dekat mana? Markah dia dekat sini. Kalau kita nampak you tulis ini betul, dia ada markah konsep 1 dan jawapan berserta dengan unit 1. Boleh? So 2 markah dekat situ. Okay? Dan nak cari EMF pula, kita mesti guna loop lah. You boleh guna loop mana-mana. Okay, contoh kita ada loop 1. Contohlah saya ada loop 1 dekat sini. Ini loop 1. Nak guna loop 1 boleh. Nak guna loop 2 pun boleh. Mana-mana pun boleh. So let's say lah saya pilih loop 1. So disebabkan saya pilih loop 1, saya akan ni lah. Saya nak guna loop 2 lah. Kenapa saya nak guna loop 2? Sebab kalau saya guna loop 2, awak tengok kat sini. Kalau saya guna loop 1, dia macam ni. Ada 2 bateri. Ada 2 bateri. So kalau saya guna loop 2, senang. Ada 1 je bateri. Sebab I2 pun saya ada nilai. So kalau saya akan pilih loop 2. Nak guna loop 1 pun boleh. Mana-mana pun boleh sebenarnya. So sekarang, ini current positif. So saya akan follow lah. Saya akan follow loop ini. Macam ni je. Kita lukis loop kita lah. Okay. So saya guna loop 2, dia lebih mudah. Okay. So EMF, total EMF in loop 2. Sebab ada satu saja EMF, sebab tu mudah saya nak buat nanti. Okay. Alright. So sekarang dekat loop 2 kita ada EMF 2 saja. So where the direction of this loop yang kita lukis ni, kita memang follow the small arrow. Kan saya pesan kan, Kirchhoff you lukis small arrow dekat atas positive terminal tu. So they are same direction. This arrow with this one, kan? So dia akan jadi positif lah, positive EMF tu. Okay? Lepas tu kita nampak dekat sini, kan? Current yang lalu dekat R2 adalah I2 dan direction of I2 same direction dengan loop kita. So mesti positif. Kan? IR, so 2, positif 2 I2. Tambah, ini pun sama juga. I3 dah ada and the direction of I3 is the same direction. Okay? I3 is the same direction as the loop yang kita dah lukis. So positif 1 I3, IR kan? Plus 1 I3. Okay? So terus kita boleh dapat itu. Sebab I2 kita dah ada, I3 pun kita dah ada. Okay? So jawapan dia adalah 2 tambah 2, 4 lah. Okay? That's mean EMF 2 adalah 4 volt. Okay? So ini kalau you tulis betul, positif negatif betul, tak ada salah-salah. Ini 1 markah. Okay? Dan ini jawapan akhir dia. Okay? Ini gantian dan jawapan akhir lah dia sekali. Markah dia sekali. Ini pun sama, gantian dan markah akhir. Okay? So 5 markah lah. Okay? Yang ini tadi 1 markah. Ini kalau betul lagi 2 markah. Kalau ini lagi betul lagi 2 markah. So total 5 markah. Alright? So kena, ini sebenarnya ada menariklah soalan ni. Instead of suruh cari semua current macam yang kita selalu buat, dia kosongkan EMF tu dengan I2 yang tak ada. Tapi cara dia sama je, you mesti follow. We use the Kirchhoff rule in order to solve the problems. Okay? Ini rule yang pertama, yang ini adalah rule yang kedua. Boleh? Okay. So dah settle. Okay. D. D ni potentiometer. Ayat 19 stesen 4T2 esok petang tadi sejam buat 1.5. Esok amali buat 1.6 jam kedua bincang separuh. Lepas tu waktu Sebab kata ini di EQ saya tahu tu kuliah dan tu berapa. Di EQ saya tak tahu. Okay. Alright. So look at here in a potentiometer arrangement. Okay, kita ada a cell of EMF 1.25. Give a balance point at 35 cm length of the wire. Okay. Maknanya, okay, yang ni dia senang sebenarnya.
Kalau you guna formula saja. Allah. Konsep dia macam ni. Kan ini you ada EMF. Contoh ini potentiometer awak kan. Ni A, ini B. Ini kita guna, contohlah ini kita guna EMF 1. Kan. So soalan ni kata masa you guna EMF 1 di mana nilai dia adalah 1.25 volt. Okay. The balance point is at, this is the balance length lah, 35 cm. Okay. So this is the same cell that we use for the second part. So if the cell is replaced by another cell, cell apa yang kita replace tu yang ini? EMF 1. Sebenarnya ni you guna formula saja kalau you ingat. Dia punya, kita punya ringkasan. Kan? So yang ni maknanya dia kata kalau kita guna macam sama juga, ni tali yang sama, tapi kita gantikan EMF ni dengan satu EMF yang kita tak tahu nilai dia. Ini benda yang sama, yang hijau ni sama. Yang ni kita ganti dengan yang warna kuning. Okay. Di mana nilai ini, okay, length ini jadi 63 cm. This length is 63 cm. Okay. Okay. Boleh je kalau you nak buat satu-satu kan. Awak nak kira ini dulu kan. Tapi dia akan jadi panjang lah sebab dia 2 markah saja. Okay. So kalau you buka balik nota, ada satu formula kan yang kita akan guna straightly in order to compare the two EMF. Okay. Nampak tak? Ini adalah yang ratio tu. Okay. Ini. Ingat tak? Pernah jumpa saya rasa. Okay. So, sebab dia 2 markah saja, so kalau you guna terus formula ini, terus dapatlah. Instead of you nak kira satu-satu. Ada student dia mungkin akan kira yang ini dulu. Dia buat satu-satu kan. Dia kira current, panjang lah. Nanti dia akan jadi panjang. Okay. Di mana equation ini, dia adalah equation yang telah disimplify. Kita dah ratiokan dia. Dia punya derivation dia, saya tak tunjuklah kat sini. Kita panjang pula. Okay, macam mana kita nak dapat yang ini. So kalau you guna yang ini terus, dia akan dapat teruslah. EMF2, L2 over L1, darab EMF1. So rasa hari tu saya ada buat cara yang panjang kot, nanti saya boleh share kat dalam group lah. Yang ini saya just nak guna formula saja. Sebab dia, kita kata apa, dia berpadanan dengan markah lah, 2 markah. So L2 tadi 63, L1 35, dia terus dapat. Instead of you buat satu-satu, jalan kerjanya panjang, dapat juga jawapan yang betul. Tapi nanti jalan kerja you akan jadi panjang lah. Habis masa saja untuk 2 markah. Okay. So dia akan situlah. Dia akan situ. Dia ada markah dekat sini saja. Gantian dan jawapan di unit 1. Okay. So saya nak highlightkan formula ni. Tolong ingatlah. Sekejap alamak Macam pula. Sebentar. Sekejap Mana tadi hilang? Manakah? Oh, kat tepi ni. Ni equation ni memang ada dekat dalam you punya lecture note. Cuma ni sekejap saya cek kat depan. Kat depan tak ada kot. Ada. Kat depan dah ada dah. Buka kertas awak tu, equation 31. Pakai je. Pakai je. Okay. So, settle yang ini. Alright. Kira berapa markah you dapat? Ada 12. Okay. Dah. Okay. Question number 4 from chapter 5. Okay.
Okay, question number 4. Okay, so a rectangular coil of wire with 5 loops is 20 centimeter on each side. So, N is given. Okay, kita keluarkan maklumat dia bagi. So, the side is 20 centimeter each. So, that's mean we can calculate the cross-sectional area. And the magnetic field, look at here, the direction of the magnetic field is out of the page. Di titik kan? Titik macam ni. Okay, so B is given. Alright. The plane of the coil is perpendicular to the magnetic field as shown in figure 4. The magnetic field increases to 1.8 Tesla in 0.75. That means B naught tadi, initial. So tak BI lah, B initial. So B final is 1.8 Tesla dalam masa 0.75 second. Okay. That means dia ada apa ni? Dia ada perubahan magnetic field. Okay. So bila ada perubahan magnetic field, akan ada perubahan magnetic flux. Okay. So bila ada perubahan magnetic flux, akan ada induced EMF. So bila ada induced EMF, akan ada induced current. Okay. So soalan suruh kita kira induced voltage ataupun induced EMF lah. Induced voltage ataupun induced EMF. Okay. So kita buat kat tepi ni. Okay. So kita ada dB over dt tadi, perubahan magnetic field. Okay. So we can straightly calculate lah. Sekejap kita buat kat bawah ni. Okay. So induced EMF. Okay. Induced EMF is equal to negative N d phi over dt. Kan? Ini general equation. Kan? So kita nampak dekat sini there is a change of magnetic flux disebabkan apa? Disebabkan ada change of the magnetic field. Kan? Kita tahu formula magnetic flux is equal to BA cos theta. So kalau magnetic field ni berubah, magnetic flux ni pun akan ada perubahan lah. Okay? Dalam masa 0.75 seconds tadi. Kan kalau kita tulis satu-satu dah akan jadi macam ni lah. N d dt BA cos theta ni kita ambil cos 0 lah. 1. Okay. So akan jadi negatif NA dB over dt. So dari sini you nampak perkaitan. Okay. When there is a change of the magnetic field, so akan ada induced EMF. So, cumanya kena kira dulu area. Pastikan area tu jangan careless lah. Kenapa? Sebab dia bagi dalam sentimeter tu. Area 20 cm tukarkan kepada meter. Darab 20 cm. Okay. Kira lah dia punya area tu. Kan? 400 times dia akan jadi 0.04. Lepas tu boleh kira lah masuk dalam nilai ni. Okay. So negative 5. Area 0.04 dB over dt 1.8 the increase to so final minus initial over 0.75. Okay. Okay. So you nampak dekat sini, so dia punya magnetic field ni increase kan? Okay. So pastikan ini negative sign ni adalah. So negative. Okay, sebab magnetic field is increasing. Okay, so the induced EMF should be negative lah. So 0.32. Okay. Mesti. Kalau siapa negatif, mesti ada. Okay. Kalau tak ada, dia akan jadi salah. Okay, so kat situ, kat sini untuk soalan yang ini dia 2 markah saja. Iaitu markah dekat sinilah gantian dan jawapan akhir. Serta dengan unit yang betul lah.
Okay. And then determine the magnitude and direction of the induced current. Okay. Kita nak nilai induced current dengan dia punya direction sekiranya the resistance of the coil is given 8 ohm. Okay. So saya buat kat sini. Okay. So induced EMF V is equal to IR. So kita dah ada induced EMF tadi. So we can straightly calculate what is the magnitude of the induced current. Okay. Induced EMF tadi kita dapat 0.032 kan. Yang ni tak payah, you tak payah ambil negatif lah. Sebab current tak bolehlah nilai dia negatif kan. 0.32. Okay. So dia punya nilai of induced current 0.04 ampere. Okay. Okay. Jadi kalau dekat sini dia ada markah ECF. Apa ECF tu? Kat sini. Ini ECF. Okay, kita panggil dia sebagai error carry forward. Maknanya kalaulah awak tersalah kira, tadi kat soalan A1 tu suruh kira ini kan. You tersalah kira, contohlah apa-apa nilai lah. 0.5 volt contohnya kan. Sekiranya you salah kira, dan awak masukkan dekat sini 0.5 volt bagi 8. Awak tekan kalkulator sama tak dengan yang 0.5 bagi 8 tu. Okay. Maknanya pelajar itu tetap dapat markah dekat sini, satu markah. Jawapan akhir. Walaupun dia punya ini sepatutnya 0.32 yang betul. Okay, tapi kalau dalam skema jawapan, dalam skema pemeriksa dia ada ECF, maknanya yang you salah dekat sini 0.32 ni contohlah awak punya berapa? 1.8 ke 1.2. Awak 1.2 bagi 8, pastikan betul lah tekan kalkulator tu. 1.2 bagi 8, pemeriksa akan tekan kalkulator. So dia still betul dekat sini. Dia dapat satu markah. So awak check awak punya tu. Maknanya kalau salah dekat sini je you dapat kosong, kat sini you still dapat satu markah. Kat sini lah jawapan, tapi pastikan unit ada lah. Unit dia ampere. 0.04 ampere. Okay. Itu maksud dia error carry forward. Error carry forward tu ECF. Maknanya kalau dalam skema jawapan pemeriksa tu ada ECF, so boleh lah. Boleh untuk kita. Terima kasih. Bolehlah untuk kita betulkan calon tu. Bagi dia satu markah. Walaupun dia salah kira yang induced EMF tadi dia salah kira, tapi disebabkan ada ECF dia dapat satu markah. Dia tak dapat kosong lah. Maknanya dia tak akan salah, kita tak akan salahkan dia dua kali. Sebab untuk jawab soalan ini, dia menggunakan nilai daripada soalan yang sebelumnya. Okay? So maknanya pastikan tekan kalkulator sajalah. Contohlah awak punya tadi salah kan? 1.5, contohnya 1.5 volt bagi 8, pemeriksa akan tekan kalkulator 0.19 ampere. So kalau dia tulis ni 0.19 ampere, so dia dapat satu markah walaupun dia tak sebenarnya tak sama kan, tapi dia ada ECF. Itu maksud dia. So awak check kertas awak tu lah. Ada ECF ke tak ada? Maknanya betul tak? Kalau salah pun pastikan dia ambil nilai yang dia salah. Kat sini. Okay, direction. Okay, ini you nak tentukan direction. Okay, so the direction of B is out of the page. So kat sini kita akan guna formula, kita akan guna method apa? Okay, kita ada B kita adalah, kita kat sini saya terangkan balik semula. Ramai tak faham lagi ni. Okay, awak tahu dekat sini, okay, ini kita punya coil tadi. Saya guna color Okay, kita punya original B. Okay, kalau hitam ni lah original B. Okay, B kan. So B original dia adalah out of the page. Okay.
Sekarang you tengok pada soalan. Okay, bila kita nak tentukan direction of the induced current, you tengok soalan. Soalan kata apa? Magnetic field dia increases. Okay. So magnetic field dia increases. So bila B is increasing, kita belajar apa? Bila B kita cuba untuk increase, induced EMF akan cuba untuk lawan kan. Induced EMF, we try to oppose. Okay, so direction dia akan opposite direction. Opposite direction as original B. Faham Okay. So sekarang direction of the induced EMF, direction of the induced magnetic field yang color purple ini, dia mesti opposite direction as B original kita tadi out of the page. So B kita akan jadi into the page. Yang purple ini. Nampak Allah. Okay. So awak baca soalan. B tu increase ke B tu decrease? Kalaulah B tu decrease. So induced EMF akan cuba to increase. Induced magnetic field akan cuba to increase. Alright? So dia akan same direction. Ni saya dah ulang banyak kali dah ni. Dalam YouTube saya pun saya ada cerita secara detail ni. Same direction as B original. Okay. So disebabkan soalan ni B kita increase. Okay. So that's why the induced B should be opposite direction as the B original. Okay. So sekarang kita punya B kita into the page kan. So you guna right hand grip rule. Okay, use your right hand grip rule. Okay, so B awak adalah B ke mana? Into the page into the page. So nanti you akan dapat direction of other fingers tu. Cuba buat. Ibu jari awak, kan right hand grip rule, ibu jari awak into the page. So nanti lagi 4 jari tu dia akan pusing ke arah clockwise direction. Faham tak? Cuba buat. Okay. So dia akan dapat direction dia adalah clockwise direction. Okay. Kalau apa saya nak pakai ni. Dia akan macam ni, clockwise direction. I induce. Okay, boleh buat tak? Boleh tak? Induce. So jawapan dia ada 2 tadilah. Markah dia ada 2. Dekat jawapan untuk current, induced current. Dan juga dekat jawapan of direction. So direction. Okay, direction of the induced current is clockwise direction. Okay, 1 markah saja. Let's go. Okay. Alright, so finish that part. So B pula. Okay, this is about mutual inductance. Okay. So yang ni boleh kira terus kot rasanya. The length of a solenoid is 0.3 meter and the number of turns is 2000. The area of cross-sectional area is given. Okay, look at here. Okay, area is given in centimeter squared. Make sure you change to meter squared. So kita ada another coil of 300 turns is wrapped over the solenoid. Okay, so let's say we have this one. Okay, saya lukis macam ni. Macam tu lah Okay. So, dia kata apa tadi? Contoh ada satu lagi. Kalau purple ni lah. Kan? Yang kalau hitam ni A. The length of the solenoid A 0.3 meter. The number of turns 2000. Okay. The cross-sectional area dia samalah. 1.2 exponent negative 4 meter square.
Alright, and then for B, we have another coil. We call it as B lah. And B is 300 turns, the number of turns. A current of 2 ampere is passed through the solenoid and its direction is changed in 0.25 seconds. Okay, so dia bagilah I, current lah, current kat sini I. I is 2 ampere dan dia kata direction of the current is changed in 0.25 second. Okay, so dia nak suruh kira mutual inductance. Okay, awak tengok pada maklumat yang kita ada ni. Okay, we can straightly calculate mutual inductance by using this equation lah. Mu naught and A, and 1 and 2 pun boleh lah, and B, and then times the area over the length. Length tu akan sama lah, kita ambil length A tadi. Kan? Length of the, kita ada secondary kan, primary and secondary kan. So the primary coil is LA lah, length of A tadi. Okay, masukkanlah nilai dia. Kat sini ada 2 markah. Okay, so kita masukkan mu naught is 4 pi, exponent negative 7, and A 2000, and B 300. Okay, area tu make sure you check betul-betul tau. Okay, sentimeter tu dia bagi. Tukarkan kepada meter square, and then the length of the primary coil is 0.3. Okay, so the mutual inductance 3.02 exponent negative 4. Unit dia adalah Henry. Okay. So, ni satu. Okay, dia masukkan semua ni betul. Dia dapat markah 1 gantian. Kalau tekan kalkulator betul, tulis unit dengan betul, dapat markah. Lagi 1 markah untuk jawapan akhir. Okay. And then last sekali kita nak kira the induced EMF. Yang ni ramai salah. Okay. Kenapa? Sebab soalan trik dekat sini. Dia kata a current of 2 ampere is passed through the solenoid. Okay. Maknanya I initial dia 2. Okay. But its direction is changed. Direction of the current is changing. So it should be negative 2 ampere. Apa tak? Kau mati kan? Betul lah saya kata tadi bang. Okay. So kita boleh guna formula ni lah. Induced EMF negative M di over dt. Macam tu. Yang ni ramai salah. Okay. Kat sini dia ada 3 markah. Sebab dia ada markah konsep tu. Bila dia kira di over dt ni tadi. Sebab bila direction ni negatif. Okay. So dia ada markah di mana bila di dt ni dia ada markah konsep dia. Okay. Di mana I final negative 2 kan. Negative 2 minus 2 I initial. I final minus I initial dalam masa 0.25. Sebab current tu dia bagi tahu dia change its direction. Ini ramai yang salah. Saya tengok sekali imbasnya kertas awak. Okay. So kat sini you akan dapat 16 ampere per second. Okay. Kat sini dah ada satu markah K1. Okay, sini. Markah konsep. Okay. Tak payah dah terjawab dah. Kenapa bau tadi? Ya, tapi sampai sini bau. Dan masa saya datang tadi saya kata, macam bau tikus, busuk tikus lah saya kata. Tak bau. Okay, tikus mati lah. Dekat unit fizik. Okay. Alright. So masukkanlah nilai dia. Muncul inductance tadi dah kira kan? Betul tak? Ke saya terbalik? The current of 2 ampere is passed through the solenoid. Kan? Betul tak? Okay, lepas tu masukkanlah nilai ni negatif kan? Should be negatif. So masukkan dekat sini. Mutual inductance tadi dah ada. 3.02 exponent negative 4. So di IDT dia negative 16. So you akan dapat lah. Berapa tu? 4.83.
Eksponen negatif 3 volt. Dah siap. Okay. So 3 markah dekat situ. K1 tadi 1. Lepas tu you gantikan dekat dalam equation ni. Gantian dan jawapan mesti dengan unit yang betul. So 3 markah dekat soalan yang B2. Calculate the induced EMF. 2 markah dekat mutual inductance tadi. So 5 markah. Alright. So total for question 4. So question 4 we have berapa markah tadi? 10 5 dan 5 lah 10. 10 marks. Alright. Okay. Kita cuba buat nombor 5. Nombor 5 ni simple lah. Laju sikit lah dan habis masa dia. Nanti ini pun tak sempat habis. Kalau tak sempat habis, saya ni je lah saya bagi recording je lah. Okay, sebab nanti ada satu lagi set soalan kita nak buat masa tutorial dan kita akan discuss jugalah masa kuliah. Okay, saya arrange balik sebab nak tengok dengan kelas lain sama tak. Tak pun kita discuss waktu kuliah esok. Buat sama-sama terus. Itulah saya bagi tahu kemudian Ada satu set soalan yang baru. Okay, nombor 5. Chapter 6. Alright. So tengok soalan nombor 5. Okay, daripada graf ni, saya belum baca soalan kan? Kita tengok graf je dulu. Okay. So tengok graf ni, dia adalah graf current against time. Kan? Oh, kita nampak ini graf current against time. So kita tahulah ini pula graf sine kan? So general equation untuk current memang graf inilah sin omega naught. Omega t, sorry. Okay, I equal to I naught sin omega t. Okay. So sekarang tengok pada dia punya nilai ini. The amplitude of the graph is 5 ampere, right? So that means this is the value of the peak current. Okay, sini. Ini adalah nilai I naught dia. Okay, ataupun maximum current. Okay, itu yang pertama yang saya boleh nampak. So untuk paksi X ni pula, okay, kita ada time kan? So kita nampak this is one oscillation. Okay, kita boleh kira omega sebenarnya. Daripada here we have T, capital T, the period. Okay, so ini. Okay, T. So kita daripada graf tu kena faham maklumat dia dan ini graf apa. Okay. So calculate the instantaneous current when T is equal to 0.15 seconds. Okay. So 3 markah. Markah dia daripada mana? Okay, yang pertama, soalan A kan? Cuba kat sini. Yang pertama, bila you tahu baca graf tu, di mana T is 0.02 second. Dia ada satu markah dekat sini, markah konsep. Okay. Dan yang kedua, bila you kira lah, bila you kira masuk dalam equation. I naught, kita nampak student gantikan betul. I naught 5, sin omega tu dia kira lah. Nak kira asing pun boleh juga, tapi dia just kena kira asing saja. Omega equal to 2 pi over T, kira asing 0.02. So omega 100 pi. Radian per second. Okay. Yang tu tak ada masalah omega tu. Tapi dia sesambung kat sini Sambung sini. Dah macam apa dah. Okay. Tapi markahnya itu ada satu lagi markah. Dia 3 markah kan? Satu lagi markah kita masuk dalam general equation ni. I naught kita baca daripada graf 5. Sin omega tadi 100 pi. Okay. Darab dengan T. T kita berapa tadi? 0.015. Okay. Okay. Make sure yang ini calculator awak sin. Nanti tekan calculator. Make sure your calculator in sin. Sorry. Make sure your calculator in radian mode. Apa saya cakap ni? Penat nak bercakap 2 jam. In radian mode. Okay. Calculator tu mesti dalam radian mode. So nanti dapatlah nilai. I tu you akan dapat negatif 5. Tulis je tak apa. Negatif 5.0 ampere. Dapat negatif, tulis je negatif. Okay. So dapatlah 3 markah. Satu lagi markah tadi K1. Satu lagi dekat sini you gantikan semua dengan betul.
dan mesti jawapan akhir berserta dengan unit lah. So 3 markah dekat sini. 1, 2, 3. Okay. Okay. B pula. Kita berhenti sampai B ni je kot. Tak sempat dah. Okay, B. Okay. A circuit contains an inductor of inductance. So, circuit ni ada inductor, ada L, ada resistance R. Dia tak ada C kan? So, ini adalah RL circuit. Kan? So, dia ada dah ada apa? R dengan L kan? R dengan L. Okay. Dah ada R dengan L. So, dia kata the circuit is connected to an AC supply of VRMS. Dia bagi voltage is 60. That one is VRMS. And the frequency is 50 Hz. Okay, keluarkan maklumat dia bagi tu lah. Okay. Calculate the current flows in the circuit. Okay. So, kita nak kira IRMS. Okay. So, how to calculate IRMS? Sebab kita dah ada VRMS is equal to IRMS darab dengan Z. Okay, the total opposition ataupun impedance. Kenapa darab dengan Z? Sebab dekat sini ada dua ni. Ada R dengan L. Kita kena kira dulu Z kita. Okay, so kiralah dulu Z. Okay, how to calculate Z? Guna saja formula kan. Where Z is equal to square root XL squared plus R squared. Balik pula R squared dulu lah. R squared plus XL squared. XL, formula dia apa? 2 pi F kan? 2 pi FL. Kan? Kira lah. XL. Where XL is equal to 2 pi FL. So, dia dah bagi semua tu. Dah maksa guna colour merah ke? Tak apalah. Cepat So, 50. Inductance kita adalah 0.8. So, XL kita dapat 251.33 ohm. Okay. Lepas tu barulah kita boleh cari Z. Okay. So Z is equal to square root. R tadi dia bagi berapa? 100. Plus XL 251.33 square. So Z dia dekat sini saya dapat 270.49 ohm. Okay. So, bolehlah kita cari IRMS. Therefore, IRMS is equal to VRMS over Z. Where VRMS kita adalah 60 over Z kita adalah 270.49. So, IRMS kita dapat 0.22. Okay, ni jawapan. Berapa markah dekat sini? Okay. Kalau tengok total tu ada 7. Kan? Total kat sini ada 7. So, markah untuk kira current flows in the circuit kat sini saja dalam skema jawapan saya adalah 5. Okay, 5 markah besar. So, markah dia dekat mana? Okay, markah dia 1, saya pakai colour hijau kat sini. Okay, markah kat sini. Bukan kat sini. Sekejap. Markah kat sini. Kita bagi markah gantian 1. Okay. Lepas tu kat sini. Yang ni dia sekali markah dia. Yang ni dia asing. Ada jawapan 1. Okay. 1, 2, 3, 4, 5. Dan satu lagi kat sini. Dan jawapan dengan unit yang betul. Okay. Jawapan akhir mesti dia ada unit. Jawapan dan unit. Kalau yang ini, contohlah you kira Z. Tiba-tiba terlupa letak unit ohm. Tak apa. Sebab ini kita belum kira kehendak soalan lagi. Belum kira sampai habis lagi. Okay. Z contoh terlupa. Tapi saya ingatkan tulislah unit kalau terlupa 270.49. Okay. Student tu mesti dapat full mark lah. Kalau yang jawapan akhir dia ni betul. Betul sekali dengan unit yang betul lah. Okay. So dapatlah 5 markah. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. And then number 2. So buat kat sebelah ni. Okay. And B2. Determine the average power loss. Okay. Average power loss.
Okay. So average power loss, formula dia hanya satu saja. Average power loss apa? Ataupun dia kata apparent power. Ataupun power dissipated. 3 benda ni. Satu saja formula dia. Iaitu I RMS squared R. Ataupun kata tak nak guna formula ni. Nak guna formula lain pun boleh juga. Sama juga. Okay. Ataupun I RMS VR. Sebab VR ni kan benda yang sama ni. VR adalah I RMS R. So nanti you akan dapat balik formula ni. Okay. Samalah. Okay. Saya tak ada voltage across R. Boleh je kira. Di mana VR is equal to I RMS R. So nanti dapatlah balik ni. The average I RMS squared R. Okay. Saya selalu suruh awak hafal yang inilah. Okay. 3 benda ni. Tengoklah pada soalan tu dia tanya macam mana. Tapi dia samalah. So IRMS tadi dah ada 0.22. R kita tadi 100. Okay. So the answer is, unit jangan salah Unit power is watt. So 4.84 watt. Okay. So ada 2 markah dekat sini. Okay. Dekat sini. Gantian dengan jawapan unit 1. Ini pun sama juga, ada ECF dekat sini. Okay, apa maksud ECF tu? Kat sini lah. Ni markah IRMS ni. Maknanya kalau student tu dia salah kira IRMS tadi kat sini kan. Okay. Macam ni kan. Kalau awak salah kira tadi kat sini. Ya Allah. Ni Ni. Maknanya kalau awak salah kira ke IRMS ni 0.22. So kalau masukkan kat sini contohlah dia masuk 0.8 kan. Sebab salah kira dekat sini tadi 0.8. Jadi dia masukkan kat sini 0.8 0.8 squared. Dia pandai kira power average power loss ni dia pandai kira tapi dia salah kira kat sini. So student tu still dapat 2 markah. So make sure dia masukkan nilai yang sama lah dengan yang dia salah kira dekat sini tadi. 0.8. So awak tengok awak punya. Kalau awak salah dekat nombor 1 B1 tadi, contohlah IRMS awak dapat 0.8 kan. Apa-apa nilai lah. Tapi dekat sini awak betul. Awak masukkan betul, formula betul, R ni masuk nilai betul, dan yang saya highlight sini you masukkan 0.8. Okay, squared. So, tekan kalkulator, pastikan contoh 0.8 m. 0.8 squared times 100. So pastikan ditulis sini 64 watt. Pastikan awak tekan kalkulator tu betul dengan apa yang awak salah macam tu. Okay. So dia akan dapat 2 markah walaupun student tu hilang 5 markah dekat sini. Okay. Awak cubalah check. Awak cuba tanda sendiri kertas awak tu. Dapat tak? Medal. Untuk B1 tu 60 itu bukan V0 No, itu adalah VRMS yang disebut. Kalau you baca kalau soalan tak sebut peak voltage, so the circuit is connected to an AC supply of 60 volt, ini adalah VRMS. Okay, so bila kita nak kira peak voltage, you kena kira asing. So V0 is equal to VRMS over Z2 kan? Kan? Yang ini ramai yang careless lah dekat situ. Cuba check balik. Awak mesti buat itu adalah V0 kan? Betul tak? Lah you buat situ adalah V0 Kalau V0 dia akan salah lah. Saya buat supply tu V0. Balik ni. Kalau you nak kira V0 dia macam ni. Kena guna formula ni lah. VRMS equal to V0 over Z2. So V0 kalau you nak kira, dia adalah VRMS darab Z2. Okay, jadi tak apalah, salah hari ni tak apa. Nanti next time you tengok. Kalau dia bagi kat sini, AC supply is label ataupun AC supply of apa, okay, nilai ini adalah VRMS. Sama juga kalau dia kata the current flow, so itu adalah IRMS. Tak apa, you salah hari ni tak apalah, nanti next time you betul lah. Boleh? Boleh, madam.
Okay. Okay, dah habis kot sampai sini, tak sempat dah nak sambung. Lagi 10 minit kawan nak pergi kelas lain. Okay, so kita berhenti dulu sini. Kita akan sambung saya rasa dalam kelas tutorial kot. Sebab masa kuliah dengan gabungan esok kita nak buat set lain. Itulah saya pun dah pening. Tengoklah macam mana. Nanti saya beritahu tapi kita akan sambung next time. Okay, so kita berhenti kat sini. Alright, so see you petang ni. Petang ni saya akan bagi awak set soalan tu terus lah. Buat dulu set soalan tu. Nanti esok kita akan discuss masa kuliah. Kita discuss separuh dulu. Kalau sempat Dah. Kita cuba Okay, that's all for today. Right, bye-bye.